Makan banyak, ada rumah makan banyak-banyak. Nanti cepat besar eh. Cepat besar boleh? Hilang besar. Boleh? Main-main. Okey. Cepat besar nanti. Okey, faham? Bagus. Kenapa guling ni? Kau tu selalu sangat makan. Sikit-sikit makan, sikit makan, badan dah macam badak lah. Dulu waktu kecil suruh makan banyak. Dulu. Ni sekarang. Sama je. Ah, terkopak macam. Sama je. Sama je, sama je. Patutlah badan macam badak. Malam-malam makan badak. Badak. La ilaha illallah, orang dah kata jangan angkat berat-berat kan. Kan nanti sakit macam mana? Cedera macam mana? Abang ni jangan angkat berat-berat. Abang, abang angkat. Lapan. 21. 22. 23. Tak larat dah lah. Tak. Berat ni. Berat. Berat eh. Berat. Berat bang. Berat bang. Ya bang. Ha, ha, pergilah. Ada hantu ha. Ha, pergi. Ada banyak hantu ha. Ha, ha. Baiklah, kat luar tu banyak hantu, pergi, pi, pi. Kau buat eh? Bukan aku. Bukan tak kecil selalu buat. Nuduh. Pergi tengok. Abang lagi. Keluar sekarang. Keluar. Pergi. Pergi tengok. Pergi air. Menyesal aku budak ni. Takut ngantu pula dah turun ke. Pergi lah. Jom lah. Pergi. Jom. Pergi. Pergilah bodoh. Aish. Tu bangka lagi. Benda tu. Wai. Wai. Ha? Mas sini anak awak be. Alah, mas sini, mas sini. Alah, ye. Hang main sini. Main sini. Main sini. Main sini. Kau gimana semalam? Gimana? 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 Yang bau rokoknya. Mana ni sokok? Apa? Main arang? Tak ada. Pergi barbecue? Tak. Tak ada? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada.